Hi guys, hari ni saya nak cerita sikit pasal UV82, Baofeng UV82. Macam mana kita nak tahu yang bateri dia tengah low? Okay? Low voltage. Okay, kalau bateri dia dah low sangat, dia akan keluar bunyi macam ni lah. Dia akan keluar bunyi low voltage. So, cepat-cepatlah pergi charge. Ataupun sebelum tu, korang boleh tengok dekat skrin ni, dekat indikator bateri. Ha, tu pun dah berkelip dah tu. Okay, maknanya dah critical low, kena charge lah.